Nama saya Dr. Faisal Rizwan Mustafa. Saya berasal daripada Seremban, Negeri Sembilan. Mula berkhidmat dalam Kementerian Kesihatan Malaysia daripada tahun 1997 dan kini saya bertugas sebagai pengarah Jabatan Kesihatan Negeri Perak. Inilah kisah saya. Di mana saya sebut tadi, kita menghadapi pelbagai cabaran kesihatan. Okey. Kesihatan lelaki dan NCD adalah salah satu daripada pelbagai cabaran yang kita hadapi. Bagaimanapun, dengan populasi yang semakin menua dan khususnya lelaki lebih berisiko mendapat penyakit NCD dan mendapat komplikasi akibat penyakit NCD, harapan saya adalah anggota kesihatan kita memberikan tumpuan yang lebih. Mungkin lelaki ni kurang kasih sayang, saya tak pastilah ya. Mungkin maksud saya yang pertama adalah untuk anggota-anggota kesihatan kita sendiri, lelaki, kaum lelaki. Saya mengharapkan mereka menjadi positive role model, menjalani saringan kesihatan mengikut jadual seperti yang telah ditetapkan. Mengambil kira juga isu-isu seperti masalah kesihatan mental untuk mengurangkan stigma yang berkait dengan kesihatan mental. Yang mengenal pasti gejala-gejala dan datang mendapatkan bantuan ataupun nasihat. Dan saya akan panjangkan ini juga lah untuk isu-isu kesihatan lelaki. To know what are the symptoms and to know where to get help. Dan kalau kita menjadi positive role model, saya rasa itu yang terbaik lah kita boleh buat untuk komuniti yang tinggal di sekeliling kita. Wow, for fun lah. Okay, so how do you make health high in the priority? I think that's the difficult question when you have so many competing priorities. To be healthy as you grow older, to be able to do whatever that you want to do in your old age. And untuk penjawat awam khususnya, I don't want you to reach retirement age and masa tu you nak buat macam-macam benda and then suddenly you realize because of your health condition you are unable to do so, which I think is a bit sad lah kan. You kerja sepanjang hidup you dan tiba masa you dah bersara dan you boleh buat apa saja yang you nak, tetapi oleh kerana lutut sakit dan you terpaksa ulang balik ke hospital atau klinik kesihatan. So that for me that will be a bit sad. You need to look at health as an investment and I hope I am a good enough role model to show that with a bit of investment, perlukan pengorbanan. Malam tadi pun berkorban juga saya. Nak makan satu roti ke dua roti? Dilema bila kita disajikan dengan makanan yang sedap kan. Pengorbanan dan anggaplah dia sebagai satu investment untuk masa hadapan kita.